sekarang kita bersama dalam sesi wawancara kita. Baik memperkatakan mengenai dengan Round Festival di Busan, South Korea. Seorang artis tempatan kita yang mencipta nama di beberapa negara, alhamdulillah, dan beliau juga merupakan salah seorang artis di antara artis tempatan kita kelahiran negara Brunei Darussalam yang telah mengharumkan nama negara Brunei Darussalam. Dan baru-baru ini beliau telah merantau bersama dengan beberapa warga kerja juga orang Brunei ke Busan, South Korea. Dan artis yang kita maksudkan bersama dengan Rizal Rashid. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Rizal. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah baik. Apa khabar Anu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita sebenarnya cukup teruja Rizal. Bukan hanya kita berdua tapi semua kru Orang Pagi hari ini cukup teruja apabila mengetahui Rizal akan bertandang ke studio, melawat kami di studio hari ini, dan juga peluang sebenarnya untuk kita ni untuk mengenali dia, penonton mengenali dengan lebih dekat lagi siapakah sebenarnya sosok figura yang bernama Rizal Rashid ni, ada penonton. Dan hari ini khususnya kita akan bincangkan ni Rizal mengenai dengan pengalaman Rizal di Round Festival di Busan, South Korea. Tapi sebelum itu rasa lebih molek barangkali Rizal untuk tanya, mungkin ada yang menyaksikan Rampai Pagi hari ini kenal pelangkunya, tapi bila yang mula menyanyi si Rizal ni, mungkin untuk memulakan mungkin boleh dikongsikan memberikan sedikit pengenalan siapa sebenarnya Rizal Rashid dan mungkin bila mula berkecimpung dan sebagainya. Silakan Rizal. Okey, Assalamualaikum semua. Okey. Pada yang mungkin ada yang tidak mengenali lah, mungkin pertama kali melihat. Nama saya Rizal Rashid. Saya adalah seorang penyanyi berkelahiran daripada Brunei Darussalam, tapi sekarang sudah menapak di Malaysia. Mungkin ada yang mengenali saya menerusi lagu saya, iaitu lagu Cukup. Ataupun kalau lebih dekat di sini orang mengenali daripada pertandingan Bintang Search. So saya salah seorang juri. Jadi mengenali Rizal melalui lagu Cukup. Mungkin ada yang cukup yang mana tu? Boleh nyanyikan sedikit Rizal? Cukup yang mana? Yang mungkin sikit lah. Mungkin sikit saja. Hadiah untuk apa ni Rampai Pagi ya. Cukup sampai di sini saja perjalanan cintaku kepadamu. Sikit saja. Rasanya ramai yang kenal dengan lagu itu. Apatah lagi apabila lagu tersebut sebenarnya telah menjadikan sebagai soundtrack untuk salah sebuah drama di negara jiran. Betul? Ya, betul. Memang mengikuti sebenarnya Rizal. Betul. Jadi mungkin sedikit kita mungkin berkenalan bersama dengan penonton kita di luar sana. Tadi dalam Bintang Search, bila agaknya tu? Bintang Search sekitar berapa dalam tahun? Sekitar 3 tahun lepas. 3 tahun lalu. So, saya telah menjadi juri untuk 2 tahun. 2 tahun. Jadi bermula dari sana, mulalah karier Rizal sebagai anak seni ya. Ya, sebetulnya ya sebelum lagi. Tapi dengan adanya reality show tu yang mengembangkan lagi lah. Alhamdulillah. Baik, sekarang kita bercerita mengenai dengan Round Festival di Busan, South Korea. Macam mana pemilihan, macam mana perjalanan dan macam mana pengalaman di sana? Mungkin dapat diceritakan. Okey, pengalamannya bagi saya sendiri memang tidak dijangkakan lah sebab saya sendiri terpilih untuk mewakili Brunei. And then lagi-lagi di Korea, which is negara yang yang saya amat meminati muzik-muzik daripada negara tersebut lah. Jadi bila dipilih untuk menjadi wakil Brunei, saya amat berbangga lah untuk dapat mewakili Brunei untuk pertama kali, sebab sebetulnya saya tidak pernah mewakili Brunei lagi di pentas yang sangat besar seperti Busan. Jadi proses satu memang kalau diceritakan dari awal sebenarnya memang sedikit sulit lah. Sebab dengan keadaan saya yang tidak mengizinkan, seminggu sebelum kami berlayar, sebetulnya saya tak ada suara. Hilang. Kesihatan memang terganggu sikit lah. Jadi tapi alhamdulillah dengan proper medication semua di Korea, alhamdulillah saya boleh buat yang terbaik lah untuk demi negara. Kata penerbit katanya untuk menyampaikan rasa mungkin penonton ataupun peminat Rizal di luar sana ingin menatap mata Rizal, mungkin dapat melihat kamera. Tengok kamera dia. Jadi dapat menatap kamera di sana katanya. Di samping bercerita lagi mungkin perjalanan di mungkin. Silakan. Kalau boleh tanyakan Rizal, sebenarnya saya cukup teruja apabila dapat bertemu dengan Rizal. Sering mengikuti di laman media sosial sahaja, tapi ini pertama kali berjumpa. Ini rupanya Rizal Rashid. Memang cukup memang cukup friendly sebenarnya, dia penonton memang ramah tamah. Alhamdulillah.
Dan kita juga berbangga apabila mengetahui Rizal bukan hanya mampu mengukir nama di Persada Seni Negara Brunei Darussalam saja, tapi mampu juga mengembangkan sayap Rizal ke negara luar. Jadi Rizal sebagai seorang warga negara Brunei, belia, khususnya belia negara Brunei, anitah yang tadi mahukan, belia yang mampu mengukir nama kita ni, membawa nama kita ni ke dunia antarabangsa dari segi kebolehan Rizal dalam bidang seni suara dan sebagainya. Alhamdulillah. Jadi kalau boleh ditanyakan Johnny Rizal, Rizal telah pun merantau ni orang, telah pun menetap di negara jiran dan mempunyai pengalaman membuat persembahan di Brunei dan juga di Malaysia dan baru-baru ini di Korea. Jadi macam kalau boleh tanyakan dari segi perbezaan, adakah terdapat perbezaan dari segi macam mungkin persembahan ataupun iklim apa tu ni orang dari segi iklim dunia hiburan seni tanah dunia hiburan seni suara? Macam mana Rizal melihat barangan ini? Mungkin perbezaan itu memang adalah. Kalau dari saya sudah banyak merantau ke negara-negara dan bekerjasama dengan kru di sana. So jadi setiap negara ada keistimewaan masing-masing lah. So macam di Brunei di mana saya bertapak dulu mula-mula, lain caranya. So kalau saya di Malaysia maybe lain lagi cara bekerjanya. Tapi bila saya ke Korea, ia lebih kepada ia lebih ke arah international level sebab Korea bagi saya sendiri, untuk semua orang pun Korea is a different level daripada tadi. So bila dapat bekerjasama dengan kru-kru di sana, saya amat teruja juga lah sebenarnya. And then it's a new thing for me. So jadi untuk saya sendiri untuk adapt ke environment sana tu is one of a lifetime experience, once in a lifetime lah experience for me. Berapa lama di sana ni Rizal? Sebetulnya 5 hari saja. 5 hari. Tapi tidak cukuplah sampai 5 hari. Ada mengikuti perkembangan Rizal di media sosial, mengongsikan perjalanan Rizal ke sana, persiapan yang dilakukan. Jadi kalau boleh dikongsikan jadi penonton Rampai Pagi, apa di antaranya persiapan-persiapan khususnya untuk memastikan persembahan di sana berjalan dengan lancar? Persiapan semestinya ada rehearsal sebelum the actual day. Jadi tapi rehearsal di sana actually sekali saja dong buat. Because kami diberi beberapa slot. So jadi untuk Brunei kami ada 1 jam saja untuk rehearsal pada hari yang sama juga. Sebelum hari konsert lah. So jadi kami ada sejam saja untuk rehearsal dan selebihnya terpulang kepada hari yang asalnya lah. Untuk buat yang terbaik saja. Jadi sebetulnya yang dibawa ke sana masing-masing dari negara berlainan ya. Jadi dikumpulkan pada satu negara di Korea. Budaya dari Brunei, apa yang Rizal bawa sebetulnya bagi mewakili negara Brunei Darussalam bila kita memperkatakan mengenai dengan budaya? Okey, kalau dari segi budaya, mungkin dari segi bahasa kali ya. Mungkin expectation orang di sana sebab saya sudah menghasilkan lagu-lagu yang berunsurkan Korea juga sebenarnya. So jadi expectation orang di sana which is maybe ia akan membawakan lagu-lagu Korea di sana. Tapi bagi saya sendiri sebagai untuk mengekalkan budaya saya still lagi memakai bahasa Ketani, bahasa Melayu lah orang di sana. So jadi tapi dengan ada selit Korea sikit lah. Tapi masih mereka dapat belajar ya. Keutamaan is Melayu lah. So jadi masih juga digunakan bahasa Melayu itu di negara jiran di Korea. Saya dimaklumkan Rizal sebenarnya ada membuat translasi untuk lagu Rizal ke dalam bahasa Korea. Lagu yang mana satu ni Rizal? Actually ada 3 lagu, which is lagu Cukup, lagu Kula Mardia dan juga lagu Nadi. Semua ciptaan Rizal sendiri? Ketiga-tiga itu ada ciptaan ada producer lah. Tapi translation itu saya dengan kawan-kawan saya lah untuk mentranslate lagu itu ke bahasa Korea. Jadi Rizal boleh berbahasa Korea? Sedikit lah. Sedikit. Coba apa tu? Cuba untuk lagu Nadi. Untuk lagu Nadi. Di antaranya. Okey. Kalau lagu Nadi, nyanyi sikit lah. Boleh. 너의 사랑은 이상하게 너에게만 뒤어 매 순간. Artinya kaulah nadiku. Kaulah nadiku. Kan ku berikan segala. Itulah maksudnya.
sedikit lah. Seronok sekali dapat berbicara, berbual mesra bersama dengan Rizal ya. Jadi kemudian setelah kita mengenal budaya masing-masing ya, tentu sekali dari negara masing-masing membawa budaya masing-masing untuk disatukan. Jadi pengalaman Rizal mungkin lebih berfokuskan pada pengalaman ini merupakan kali pertama Rizal mewakili negara maksudnya Korea ya. Kalau Malaysia, Republik yang terdekat dengan kita itu sudah menjadi satu kebiasaan. Tapi dengan budaya di sana, kemudian makanan pula macam mana? Okey. Makanan seperti kita tahu memang Korea dikenali dengan makanan dorang tersendirilah. Tapi untuk maksudnya untuk orang Ketani di sana memang sedikit sukar untuk Ketani mengeksplor makanan sana sebab atas limitation untuk Tani mencuba makanan sana. Tapi alhamdulillah kru-kru di sana sudah memprovide yang terbaik lah untuk negara Brunei pasal dorang pun merespek agama masing-masing. Jadi dorang pun memprepare makanan yang bersesuaian dengan cita rasa orang Melayu Ketani. So itu aku amat bersyukur lah di sana lah. Alhamdulillah lah. Kalau boleh tanyakan ni Rizal, berapa ramai sebenarnya rombongan pada negara Brunei Darussalam dan mungkin juga boleh dikongsikan di antara negara-negara yang telah pun diundang untuk festival ini? Kalau dari wakil Brunei, kami ada 8 orang wakil. So termasuk dengan band-band daripada ada tim-tim Brunei. Dan juga kalau dari negara lain, kami ada 10 rasanya kali. 10 buah negara. 10 buah negara. 10 peserta including daripada negara ASEAN lah. So termasuk Malaysia, Indonesia, Korea juga. Jadi dibagikan kepada 2 hari. So jadi hari pertama ada 5. Hari kedua ada 5. Jadi rasanya sambutan di sana rasanya memang cukup meriah. Alhamdulillah cukup memberangsangkan. Walaupun expectation daripada tim Brunei pasal orang Korea kan kadang-kadang dorang susah untuk menerima pasalnya dari segi bahasa berlainan semua. Tapi alhamdulillah walaupun berbahasa lain tapi dorang boleh menerima menerusi muzik. So for me music is universal lah. We can connect everyone through music sebenarnya. Saya cukup terpegun sebenarnya apabila menyaksikan Rizal membawakan lagu dalam bahasa Korea. Berapa lama sebenarnya Rizal untuk cuba menyampaikan lagu tersebut? Sebab saya merasakan apabila saya menyanyi ini bukan hanya menyanyi tapi mengekspresikan diri, memastikan penonton ataupun pendengar memahami cerita yang akan disampaikan. Apatah lagi kalau menyampaikan dalam bahasa bukan bahasa ibunda Tani sendiri. Ya, betul. Kalau Rizal sendiri untuk lagu tersebut, berapa lama yang mengambil masa? Untuk melancarkanlah bahasa Korea ini sebenarnya mengambil masa yang agak lama juga. So untuk saya melembutkan lagi bahasa Korea itu dalam 3 bulan lah. Sebelum saya merekod kepada versi yang original, versi Korea lah. Jadi tapi untuk mempersembahkan lagi untuk ke pentas mengambil masa juga sebenarnya. It took me another 1 month. Pasal untuk melancarkan lagi bahasa Korea. Pasal takutkan Ketani kan menggunakan bahasa orang. Jadi Ketani mau memastikan Tani itu menggunakan bahasa orang sebaik mungkin. Sebutan. So agar meaningnya tidak berubah. Betul. So alhamdulillah bila ditanya orang sana pun orang pun cakap okey. Bahasa Koreanya bagus lah. So alhamdulillah itu pun sudah membuatkan aku happy lah di sana. Ya, jadi dalam arti kata lain perlu berhati-hati pada setiap kata-kata ataupun bait-bait seni kata yang didendangkan supaya setiap sebutan tersebut menepati maksud tertentu dan perkataan yang betul Baik, bukan membuat perbandingan tetapi sedikit masa dulu rakan seperjuangan Rizal sendiri juga dulu Nef asli pernah mewakili negara kita ke Busan juga. Korea. Jadi beliau mengongsikan beliau pernah membuat persembahan di dalam kereta api. Macam mana pula pengalaman daripada Rizal sendiri? Adakah pengalaman tersebut juga membuat persembahan di dalam kereta api sewaktu perjalanan ke Busan macam mana? Okey, kalau kan menyanyi dalam kereta api itu mungkin belum ada kesempatan lah. Tapi saya dengan tim-tim saya juga ada membuat konten di sana. Jadi yang salah satu yang mungkin satu perkara yang saya membuat yang di luar jangkaan, mungkin saya pernah membuat konten di tengah-tengah jalan raya. Tapi di tengah-tengah busana itulah. Untuk demi sebuah konten lah, tapi untuk mempromosikan lagu terbaru. InsyaAllah akan keluar tidak lama lagi. Nantikan, tunggu. Nantikan. Saya bertanyakan Jenny Rizal, banyak soalan ni sebenarnya Rizal.
Rizal lebih gemar, rasanya cukup sinonim apabila tadi berbincangkan dengan Rizal Rashid, lagu-lagu yang bergenre pop balada. Ya, betul. Adakah Rizal ingin mencuba genre-genre yang lain? Macam mana Rizal? Ataupun pernah barangkali sudah mencuba? Sebetulnya saya as a person pun saya memang seorang yang eksperimental. So dari segi lagu pun saya tidak akan terikat kepada satu genre lagu saja, tapi saya akan kalau boleh buat lebih daripada satu genre. So insyaAllah lagu-lagu seterusnya ni pun saya akan membuat lain daripada yang lain, which is more ke arah pop. Mungkin berentakkan catchy punya vibe lah. Sebab sebelum ini pun orang mungkin mengenali saya menulis lagu-lagu ballad semua. Betul. Tapi saya tidak mau melimitkan diri saya sendirilah. Untuk bereksperimen dalam muzik. Rasanya juga penting kita ni sebagai anak seni untuk cuba mengeksplorasi apa yang ada, untuk kita ni mengekspresikan diri kita ni dan merapatkan diri kita ni dengan lebih ramai pengikut. Kalau Rizal sendiri seorang penyanyi dan rasanya tadi sudah dikongsikan pernah membuat lagu Pernah membuat lagu. Membuat lagu sudah, menyanyi sudah. Berlakon rasanya pernah ikut serta dalam audisi. Macam mana ni Rizal? Okey, kalau di Brunei memang sudah pernah berlakon, tapi di Malaysia mungkin belum ada rezeki ataupun kesempatan lagi, tapi saya sudah melalui beberapa audition sebenarnya di Malaysia. Cuma menunggu masa lah. Rezeki lah. Bila ada rezeki, saya tidak akan menolak lah. Ya. Baik, sekarang umum pun mengetahui bahawa Rizal telah pun berhijrah ke negara jiran kita Malaysia ya. Jika diberi tantangan ataupun cabaran untuk Rizal nanti suatu saat nanti membawakan lagu berirama Malaysia, macam mana? Saya akan mengambil cabaran itu. Ya, boleh, rasa-rasanya boleh. InsyaAllah dengan dedication boleh ke? Bolehlah belajar semangat tetap. Yang anything kena ada motivation dan semangat untuk membuat sesuatu benda. Betul. Saya juga merasakan dengan adanya peluang Rizal menetap di sana dan menjadi seorang figura individu daripada negara-negara Islam. Rizal merupakan secara langsung merupakan duta kecil negara kita ni untuk mempromosikan negara kita ni, lagu-lagu kita ni, bahasa kita ni. Dan mungkin apabila menambah sedikit soalan Is tadi, mungkin di bawah mungkin kelainan barangkali, adakah Rizal mempunyai perancangan untuk lagu yang akan datang? Maybe perhaps memasukkan sedikit unsur-unsur kebrunaian dan sebagainya. Adakah itu merupakan satu yang pernah dipikir-pikirkan barangkali Rizal? Pernah juga terdetik lah barang itulah. Pasal kalau kan dicakapkan dari segi bahasa, mungkin persamaan itu mungkin sedikit sama sebab Malaysia dengan Brunei kan cakap bahasa yang agak sama. Tapi kalau kan to amplify kelainan sikit untuk mempromosikan Brunei, mungkin saya akan selitkan muzik-muzik instrumen daripada Brunei, which is gelintangan kali. Sebab saya pun dulu bermula sebelum saya gelar seorang penyanyi, saya pemain gelintangan. Di sekolah ya? Di sekolah. Juara 3 tahun tu. Wow. Itu mesti highlight. Itu mesti highlight. Sebab ramai orang tidak mengetahui barang ni lah. Ya, perjalanan seni. Ya, betul. Jadi saya menghargai jua permulaan saya sebagai anak seni, which is daripada gelintangan. So why not akan selitkan muzik moden dengan irama tradisional katanya. Alhamdulillah. Kita berbangga Jani macam Rizal lahir daripada Radio Television Brunei. Mengikuti memakai Radio Television Brunei sebagai platform untuk memperkenalkan, memperluaskan bakat Rizal sendiri. Kita rasa berbangga sekali ya. Betul sekali. Untuk soalan terakhir di atas kebertasan waktu. Ramai anak muda kita ni Rizal masa ni yang gemar, yang berani tampil ke hadapan untuk mengetengahkan bakat-bakat mereka menggunakan RTV ataupun menggunakan media sosial, platform media sosial. Dan Rizal sendiri seorang individu Brunei yang rasanya berani untuk berhijrah ke luar negara dan bukan hanya menapak tapi berjaya di sana. Apa saranan Rizal kepada penonton Rampai Pagi, anak belia kita ni, generasi muda kita ni yang berbakat tapi mungkin masih takut ataupun masih malu? Macam mana Rizal? Silakan. Okey, saranan saya kepada belia di luar sana, jangan takut untuk mencuba sesuatu benda yang baru. Pasal bila kita dinda mencuba, kita dinda akan mengetahui apa akan terjadi di masa akan datang. Jadi no matter rintangan yang melanda ke apakah, just do it. Yang penting jangan pernah menyerah. Just believe in your journey, percaya pada rezeki Tuhan, insya-Allah semua akan dipermudahkan. Amin ya rabbal alamin. Kami mengucapkan selamat maju jaya untuk Rizal. Terima kasih. Ya, jangan lupa negara sendiri insya-Allah ya. Dan jangan lupa kami. Di mana tidak akan dilupakan. Di mana pun berada ya, kita tetap kembali kepada satu arah di mana kita ni bermula. Terima kasih Rizal. Thank you Dini, thank you mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana meluangkan sedikit masa. Kabarnya besok sudah berangkat balik ke Malaysia.
sudah pulang ke Malaysia. Ke Malaysia. Okey, baik. Terus maju jaya insya-Allah ya. Thank you. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.